와! 우와! 와우! 어? 와! 드렉스! 하티하티! 와! 따라! 우와! 와! 따라! memang menarik betul lah. Pilihan yang tepat. Jangan buang masa, Destroyer. Pergi! Saya akan dapat dinosaur kedua! Huh? Minta maaf lah, ya. Tapi dinosaur ni saya yang nampak dulu, jadi kira saya punya. Howell, apa kata kalau kita berlawan, nak tak? Siapa menang, dialah yang akan dapat Terry ni. Saya tak ada masalah. Evolusi dibuka! Keluarlah! Brachio! Earthquake! Bertukar! Percepatkan evolusi! Panas, panas, panas! Panas! Quick Brachio! Evolusi dibuka! Keluarlah, T-Rex! Destroyer! Bertukar sekarang! Percepatkan evolusi! Bakwa! Bakwa! Flagging T-Rex! Nasib baik kuek saya tak terbakar tadi. Tapi itu baru sikit je. Awak tengok yang ni pula. Fireball! Wah! Huh, giliran saya pula. Serangan terhebat! Power Missile! Ha! Ha? T-Rex! Jangan! Yang itu tak boleh makan! Keluarkan balik! Subscribe!